Hai, Assalamualaikum, selamat pagi dan selamat datang ke channel Cik Tan Milagro. Okay, Cik Tan nak ucapkan terima kasih pada kawan-kawan yang berkunjung dekat channel Cik Tan. Okay, untuk video kali ni Cik Tan nak bawa kawan-kawan, kita nak pergi jalan-jalan dan kita nak pergi cari sedikit barang. Jom! Alhamdulillah kan kawan, untuk kali ni Cik Tan nak guna voucher ni. Okey, voucher ni ada orang yang bagi Cik Tan. Okey, Cik Tan ucapkan ribuan terima kasih. Jom Cik Tan nak cuba guna voucher ni. Cik Tan nak pergi beli barang. Jadi kawan-kawan kena ikut Cik Tan. Okey kawan, seperti biasa kalau Cik Tan keluar, okey, Cik Tan keluar hari Minggu, Cik Tan akan pergi dekat restoran Nogori. Dekat sini kan kawan, kebanyakan dia punya masakan ala-ala Negeri Sembilan. Okey, kenapa restoran Negeri ni menjadi pilihan Cik Tan? Sebabnya dekat sini kawan-kawan boleh lihat, okey, macam-macam menu yang disajikan. Dekat sini macam-macam pilihan kawan-kawan, okey. Antara masakan dia pun ada ketam, udang, sotong, ada sayur-sayuran dan juga yang best dekat sini banyak ulam-ulam. Dekat sini juga kawan-kawan bila kita makan, banyak kerusi yang disediakan, jadi banyak tempat duduk, tak ada masalah dan kawan-kawan boleh pilih nak makan dalam aircon ataupun nak makan dekat luar. Dekat sini selesa kawan-kawan dan yang paling-paling best ialah pelbagai hidangan ataupun pelbagai menu yang disediakan. Yang ni paling best juga kawan-kawan sebab banyak ulam. Okey kawan-kawan, untuk makan tengah hari kita makan dekat restoran Negeri. So lepas kita makan nanti boleh cerita akan bawa kawan-kawan semua kita nak pergi tempat kita nak shopping sedikit. Okey, jom kita nak makan dahulu. Okey, jom kawan-kawan kita makan. So hari ni kita ambil lauk ni dan kita ambil lauk tu harga dia RM27. Okey, jom kawan-kawan kita jumpa makan. Okey kawan-kawan, tadi lepas kita makan, jadi macam Cik Tan cakap tadi, kita nak bawa kawan-kawan semua, kita nak pergi shopping-shopping, kita nak guna kupon yang Cik Tan dapat. Okey, ni tempat yang Cik Tan nak pergi. Jom kawan-kawan ikut video Cik Tan daripada mula sampai habis. Jangan skip. Jom. Jom ke Cik Tan, kita nak tengok minyak wangi. Okay, Cik Tan ada berkenan dengan minyak wangi. Dekat sini kan kawan, banyak kios-kios yang menjual minyak wangi. Jadi kan kawan boleh pilih. Okay, thank you, Dek. Bye. Okay. Okay, terima kasih, Dek. Okay, kan kat sini Cik Tan dah jumpa kaset yang Cik Tan suka. So, yang ni harga dia lebih kurang RM90 tapi dia ada diskaun. Jadi, Cik Tan nak ambil yang ni. Okay, jom. Nak dibayar. Okey kan kawan, Cik Tan dah berkenan dengan kasut ni. Jadi jom, kita nak berbayar. Jom kawan. Okey kan kawan, Cik Tan dah dapat kasut yang Cik Tan suka. So kalau kasut kebanyakan Cik Tan akan beli dengan membatal lah sebab dia selesa. Lepas tu Cik Tan memang suka pakai. Kalau kita tahu tengok kasut raya Cik Tan pun semua dengan membatal kan. Okey, Cik Tan pergi sikit. Terima kasih, Dek. Bye. Terima kasih. Okey kan kawan, kita ikut Cik Din, mungkin dia ada barang yang dia nak beli. Jadi dekat sini kan kawan banyak pilihan. Okey, kalau kan kawan berkenan, kan kawan boleh datang dekat sini. Okey kan kawan, dapur Cik Tan satu tu rosak. Jadi Cik Tan suka pakai dapur yang infrared. Okey, macam ni lah. Jadi kupon Cik Tan tadi tu harga dia lebih kurang dalam RM300 lebih lah. Jadi Cik Tan nak tukar kupon Cik Tan dengan dapur ni. Okey. Okey, ayah dia pun Cik Tan nak ambil. Ni satu harga dia RM29. So, yang ni Cik Tan ambil dua. Okey, kita Cik Tan nak jumpa barang yang Cik Tan nak beli. Okey, yang ni Cik Tan nak ambil dua. Satu harga dia RM59. Okey, dia cantik kan kan? Dia boleh masuk dalam oven. Okey, Cik Tan nak ambil satu. Cik Tan nak ambil dua. Okey. Okey kawan, memandangkan kita ada balance lagi, jadi Cik Din ambil satu lagi barang. Cik Din ambil ajak kita. Alhamdulillah kawan, jom kita nak pergi bayar dan seterusnya Cik Din nak bawa kawan-kawan. Kita nak pergi beli sushi, kita nak pergi beli roti. Jom.
Alhamdulillah kawan-kawan, barang-barang tadi kita tak perlu bayar sebab kita tolak dengan kupon. Okey, bila Cik Din bagi kupon tadi ada balance lagi, mungkin kita akan gunalah masa kita nak beli roti ataupun masa kita nak beli sushi. Okey kawan-kawan, kedai roti ni menjadi pilihan Cik Ita sebab dekat sini memang banyak disajikan dengan roti-roti, okey, dengan macam-macam lah, okey. Kawan-kawan boleh beli ada pie, ada roti, ada cheesecake. Okey, kalau roti dia pun kawan-kawan macam-macam, dia letak perisa. Ada walnut, ada kismis. Jadi kalau Cik Ita datang sini mesti Cik Ita singgah. Okey, lepas tu Cik Ita akan beli bukan satu, biasa Cik Ita akan beli 2-3 roti. Sebab nanti roti ni kan kawan, bila kita bawa balik rumah dia masih okey dan kita boleh makan lah untuk 2-3 hari. Tak sedap bila kita nak makan, kita boleh panaskan. Alhamdulillah kawan-kawan, ini antaralah roti-roti yang Cik Ita pilih. Okey, sekejap lagi Cik Ita akan bawa kawan-kawan kita nak pergi tengok sushi. Bagi penggemar sushi kawan-kawan, dekat sini juga ada banyak pilihan. Jadi kawan-kawan boleh pilih sama ada kawan-kawan beli ikut pieces ataupun kawan-kawan boleh pilih je yang dah dalam box, okey. Biasanya kalau dalam box tu ataupun dalam kotak ni kawan-kawan, harga dia lebih kurang RM30, RM27, dan ada juga kalau kita ambil yang besar RM65. Okey, kalau sushi ni kawan-kawan sebenarnya Cik Ita beli untuk Daniel sebab Daniel dia suka makan sushi. Okey, kupon ni pun Daniel yang bagi. Jadi Cik Ita beli sushi ni untuk Daniel. Alhamdulillah kawan-kawan, hari ni kita keluar, kita beli barang, kita hanya menggunakan kupon. Rezekilah kawan-kawan, alhamdulillah. Cik Din. Okey, yang ni juga kedai roti tapi yang ni kedai roti kesukaan suami Cik Ita. Kalau dia datang sini dia suka beli roti kopi. Okey kawan-kawan, seterusnya kita nak pergi bahagian buah. Okey, bahagian ni bahagian kesukaan Cik Ita. Dekat sini kawan-kawan banyaklah buah-buah daripada luar negara. Blueberry, strawberry, buah peach, buah jujube. Okey, kalau anggur memang banyak kawan-kawan. Dekat sini kawan-kawan juga boleh jumpa buah apricot. Jom kita nak tengok. Okey kawan-kawan, dekat sini Cik Ita jumpa buah jujube. Okey, harga dia RM16.90. Lepas tu ada buah apricot RM21.90. So nanti kita nak beli yang ni. Okey, Cik Ita jumpa cendawan kawan-kawan. Cendawan ni Cik Ita tak pernah tengok. Lalu Cik Ita nak tanya suami Cik Ita. Okey kawan-kawan, Cik Ita jumpa satu cendawan ni. Nama dia apa ya? Lion Man Mushroom. Ha, nama dia Lion Man Mushroom. Tengok yang cendawan dia. Ha, dia macam bulu singa. Ha, dia macam bulu singa. Ah, ni first time Cik Ita nampak dia. Oh, tapi tak belilah, tak tahu nak masak macam mana. Okey, siapa sini peminat salmon, dekat sini pun ada juga dijual. Okey kawan-kawan, Cik Ita nak kongsi sedikitlah dengan kawan-kawan kenapa Cik Ita suka tanam sayur. Ha, tengok ni kawan-kawan, harga lobak ni RM5 lebih. Okey, bagi Cik Ita lah kalau sayur-sayuran ni Cik Ita lebih suka tanam sendiri. Dekat sini Cik Ita tengok harga dia kawan-kawan, bagi Cik Ita agak mahal. Sebabnya jumlah ataupun isi dalam tu sikit je kawan-kawan, tapi harga dia mahal. Sebab tu Cik Ita suka tanam sendiri. Okey kawan-kawan, Cik Ita dah selesai dah beli barang dekat sini. Kita nak pergi kedai makan. Alhamdulillah kawan-kawan, Cik Ita dah selesai beli barang-barang. Okey, untuk hari ni Cik Ita pergi shopping-shopping, beli barang-barang sikit. Okey, seterusnya Cik Ita nak pergi makan. Kita nak pergi ngopi-ngopi dengan Cik Din. Alhamdulillah. Jom kawan-kawan tengok Cik Ita nak pergi. Kita nak pergi ngopi, kita nak cari tempat ke kedai. Kedai mana? Mungkin kita akan pergi makan canai ke. Jom. Okey kawan-kawan, Cik Ita lagi ngopi dengan Cik Din. Jadi Cik Ita nak makan dekat tu, kedai tu. Cik Ita nak makan tandoori. Ha, Cik Ita nak makan roti. Roti nan. Ha, bukan tandoori, Cik Ita nak makan roti nan. Jom, kita nak makan. Jom ikut Cik Ita. Okey kawan-kawan, lepas kita pergi shopping tadi, okey, jadi Cik Ita singgah dekat kedai mamak ni, kedai mamak kan. Cik Ita nak makan roti nan, tapi roti nan tak ada. Jadi Cik Ita makan roti canai. Dan Cik Ita order ni, teh ais 3 layer. Okey kawan-kawan.